Nak ni Falcon nak bawa maintenance kat baju. Kari tunggu jauh kabo. Cak opa ya, cakin, ini jeng tik cakin. Ayah, ini kau nama ni dia. Lo cik kari kat, mungkin di baju ni apa tu? Baju jamu. Kat, tiki kai bu, tu di. Ini cakul lorong kan. Ia ni kita kiri kawara kai sija. Bapa ni kau tak kau kai. Wei. Saya mana kamu? Ini rukun nama ni mana? Betul kenal dia cara nua, cakap kamu kacar abad nua kena, mai bawa, bapa ah. Tinggi tu ni mampu. Nah, malam jahat, si maintenance mana ni mah?